Rasa Susi dah nak pergi belajar dekat UTM dah. Tak apa. Susi boleh buat. Banyaknya bawa. Tak nak baliklah ke? Ayuh, Rasa. Cik Susi. Jangan lupa kau balik bila-bila ada masa, ya? Lausha, kan dah cakap tadi. Lausha, berat mana hatimu melepaskan aku? Berat itu jugalah aku mahu berjauhan darimu. Susi, ya? Sekarang di mana ni, Lausha? Bisa kangkang comel. Kantor masih cepat. Jangan lupa sembahyang, ah. Susi, ikan liao. Sembahyang, lho. Ah. Susi, ikan liao. Sembahyang, lho. Kau tunjukkan aku dunia. Tadi cikgu cakap waktu solat tak sama setiap kali. Ya. Kau ajari cikgu, ya? Apa itu benar dan dusta. Walaupun kita berbeza, kau cuba jadikannya sempurna. Susi, silai liao. Kau tatang aku seperti minyak yang penuh. Tak pernah aku dengar kau mengeluh. Banyaknya. Sebenarnya nak habis ni. Bukan senang nak jadi lausa. Lausa, Susi dah nak pergi belajar dekat UTM dah. Boleh ke Susi jaga diri? Lausa risau. Ini dia Susi. Susi tak naklah sisakan. Susi nak Lausa tahu ini keputusan Susi sebab nak balas budi Lausa. Ini untuk masa depan kita juga. Ketika aku melawan sepi, aku mengerti kau juga sunyi. Tapi selagi kita berkongsi bulan dan mentari, kasihmu seluas langit hari ini. Jaga diri. Cakap pasal water, May. Saya pinjam, ah. Aku keliru. Mengapa kau ditemukan dengan aku? Tapi aku reda dengan ketentuan Dia Yang Maha Tahu. Lausha yang aku sayangi, ku doakan kau sentiasa bahagia. Kau buka hati, terima ku seadanya. Walaupun kau tidak melahirkan aku ke dunia, walaupun kita tidak sebangsa dan seagama, kasihmu, Lausha, tidak mengenal